Saya teruja dengan nyanyian awak, cuma saya rasa manager kena bagi sedikit input dalam penghayatan. Nyanyian awak superb. Nyanyian awak superb. Terima kasih, Tok. No comment. Tuan-tuan. Punya lama nak tunggu dapat ni, baru ni puas hati sikit. Alhamdulillah. Lama nak tunggu. Tapi tadi gitar pula sikit. Tapi tak apalah. Awak yang nyanyi lagu Bulan, Biarkan Bulan Bicara Sendiri tu, bukan eh? Bukan. Sebab saya rasa macam mana sedap sangat hari ni kan? Laina, bukan awak eh? Bukan tu. Saya memang daripada minggu lepas saya dah perhatikan awak. Suara awak sangat unik dan bagus.